Assalamualaikum warahmatullahi dan salam sejahtera kepada bangsa Wallabies Clan. Geng-geng Pakatan Harapan ini memang cukup suka menunggang titah diraja. Tetapi mereka hanya akan tunggang titah itu sekiranya kalau menguntungkan mereka. Tetapi kadang-kadang titah tu diyakini tak ada pun tetapi ditunggang juga. Macam mana cerita sekarang ni? Kita intro dulu. La, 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 la. Cerita macam ni tuan-tuan dan puan-puan sekalian. Kita hendak berbalik kepada kisah Eng Swee Lim, ada sekincan yang juga merupakan exco perumahan dan pelancongan Selangor yang dikatakan telah menjual titah Sultan Selangor demi untuk memaksa majlis daerah Sabah Benam untuk menukarkan status dot-lot -lot tanah seluas 84 ekar dari status komersial ke status pertanian di mana benda ini telah menjadi kontroversi kerana apa? Nombor satunya ialah status tanah tersebut telah ditukar pada tahun 2015 dengan kelulusan MMKN tetapi Eng Sui Lim dalam dua surat beliau pada tahun 2023 dan 2024 telah meminta Majlis Daerah Sabah Benang untuk menukarkan kembali tanah-tanah tersebut kepada tanah status pertanian. Dan yang lebih kelakar tuan-tuan dan puan-puan di dalam kedua-dua surat tersebut, Eng Sulim telah mendakwa ini merupakan titah dari Sultan Selangor, Sultan Syarafuddin Izzishah Al-Hajj di mana konon-kononnya Sultan Selangor telah bertitah agar tanah-tanah ini ditukarkan kembali ke tanah pertanian demi untuk menjaga kelestarian alam sekitar di Selangor. Dan bila benda ini ditanyakan oleh Adun Sungai Panjang iaitu Ustaz Razali Syahari di dalam sidang Dewan Selangor directly kepada Ernst Wilim, ini yang terjadi. Uh, perbahasan tempoh hari sebab uh, Sungai Panjang ingin mengingatkan uh, semua ahli Dewan termasuk pembangkang dan juga kerajaan agar kita tidak suka-suka uh, ataupun senang-senang uh, uh, menggunakan titah sultan sebab itu sungai panjang bertanya kepada yang berhormat sekincan ada ataupun tiada uh, titah sultan yang dimasukkan di dalam surat tersebut jika uh, titah itu benar-benar wujud sungai padang sungai panjang cadangkan bahawa yang berhormat sekincan Uh, telah ingkar kepada titah tersebut sejak tahun 2017, setuju atau tidak setuju? Uh, adakah yang berhormat sekincian bersedia memohon ampun kepada keduli yang kebawah duli yang maha mulia Tuanku atas keingkaran dalam mematuhi titah selama lebih uh, enam tahun tersebut? Sekiranya tidak ada, uh, kenapa selepas enam tahun? Baru dibangkitkan uh, Di dalam surat tersebut tu mohon respon Terima kasih uh, Yang Muhammad Sungai Panjang Yang menimbulkan isu ini Tapi saya nak respon satu saja Dalam kita ucapan dulu Yang Maha Mulia yang terkini 2025 tak ada isu berkaitan Jadi saya tak nak jawab soalan inilah uh, Tanah panjang sebab masa tak ada Saya, saya tanya ada ulu, atau tiada Saya nak bagi Ulu, selang, uh, ulu, tak, ulu Kelang Ulu Kelang, ulu so, kelang inilah tanya, baru orang yang ada Yang ada, agak memang ya, faham saja. Panjang yang boleh duduk panjang baru belajar. Ada atau Baru belajar nak tunjukkan yang panjang, hero di dalam Dewan yang mulia ini. Saya Saya dah bagi tahu seorang panjang. Panjang boleh duduk dalam 6, 6, 6, 6. Saya minta ketua speaker. Adakah perlu saya 36, 36. jawab soalan ini yang tidak okay, teruskan, ada dalam pentak ucapan? Uh, ucap saya ketua saya apa uh, esko untuk 36. teruskan dengan jawapan seterusnya. Peraturan tetap 366. Terima kasih uh, Tuan Tina yang bijaksana. 366. Saya yang berhormat kalau Suka, Ulu ada saya minta kata ada 366. saya teruskan 6 6. ya. Terima kasih Sejak, Ulu Klang. Ada uh, inilah contoh tetap. contoh pembahasan yang baik daripada Ulu Klang. Dia tahu cara tetap 366. Uh, terima kasih Ulu ya, Muhammad Esko, peraturan tetap. Silakan. Peraturan tetap 366. Ah, baca apa tu? Apa ni? Detail dia tentang peraturan tetap 366. Saya bacakan dengan detail. Ya. 366. Seseorang ahli Tidak boleh mengeluarkan Sangkaan jahat Ke atas sesiapa ahli lain Yang berhormat sekincan Mengeluarkan sangkaan jahat Dalam dewan kepada Sungai Panjang Kerana kita tahu di dalam dewan ini Tidak ada senioriti Tak ada baru, tak ada lama Semua sama Tidak ada senioriti Jadi yang berhormat sekincan minta Tarik balik sangkaan baru lama dan sebagainya. Speaker, speaker. Ya. Yeah. Speaker, kalau okay. sungai panjang gunakan 36.6, saya rasa terpakai pada sungai panjang dan sungai panjang seolah-olah mengatakan sekincan derhaka pada tuanku. Ya. Yeah. yeah. Saya so, tidak tuan So 366 nak nak pakai pada siapa saya pada bertanya. sungai panjang atau pada pada sekincan? Bertanya. Faham lali tak lali soalan ni? Sila duduk. Saya sungai panjang kata. Jika speaker, sungai panjang benar. kata tadi ialah jika titah itu benar. Tidak ha, derhaka ha, kepada sungai kita panjang, tak, itu Sungai itu Panjang sila duduk Sungai Panjang, panjang cadangkan Speaker kan? bukan, Sungai, sungai Panjang sila duduk Panjang cadangkan bahawa wife yang berhormat skincan Yang berhormat Sungai Panjang sila duduk tersebut ya, Dari Bumat, tahun 2017 Yang berhormat sila duduk Sekarang ni ada peraturan tetap Daripada siri sedang pula Saya nak dengar Peraturan tetap dari siri Sedam Peraturan yang digunakan oleh Sungai Panjang tadi Saya rasa terpakai Apa yang Sungai Panjang kata pada skincan. Seolah-olah Sekincan dah terbukti dia bersalah dan minta skincan minta ampun kepada tuanku Sesak yang itu terpakai kepada singa panjang saya sebut, speaker. Saya ulang balik. Bukannya saya ulang apa yang, saya sebut. ni dipakai saya pada saya skin kepada singa panjang. Jika singa panjang. Tidak terbalik speaker. ya, itu mak sangat? singa panjang. Saya tengah dengar daripada seri sedar. Sila baik, duduk baik. dulu. Saya dengar. Ya. Silakan ni. Dalam perbahasan singa panjang tadi. Jelas dia kata tadi. Hmm. Ialah seolah-olah menggambarkan skin telah pun derhaka kepada titah tuanku dan perkataan dia sebut adalah minta kalau boleh sekincan nak minta ampun kepada tuanku jelas mengatakan seolah-olah sekincan telah pun dahaka itu satu sangat sangat jahat jadi kat mana yang yang kata sekincan pula kata sangat jahat kepada sungai panjang saya rasa 366 ini yang buat speaker terpakai kepada sungai panjang dalam perbahasan dia tadi saya nak dengar daripada Esko, pejabat Esko, dari apa ni yang buat Esko untuk bagi respons tentang tuduhan-tuduhan tu. -tuduhan saya nak bagi tahu tentang apa yang dinyatakan oleh uh, Sungai Panjang ini itu tidak ada kandungan dalam titah ucapan. Dalam dewan ini kita tidak boleh buang masa untuk menjawab soalan-soalan yang tidak berkaitan dari usul titah ucapan. Kalau usul itu berkaitan kita boleh. Ada teguran pada 25 ini kita perlu. Ini pandangan saya. Jadi saya minta uh, tuan Timbalan speaker arahkan semua duduk bagi peluang kepada saya untuk teruskan kerana masa tidak ya mengizinkan. Muhammad, adakah titah titah sultan ha. ya Muhammad, ada limit? Yang buat suruh panjang. Saya masih dengar penjelasan daripada Yang Berhormat Iskandar. Pertua daripada saya untuk kita lah teruskan uh, perbahasan pergulungan daripada pejabat esko pada hari ini, daripada pegawai esko. Saya minta ya. yang berhormat sekincang tarik balik tuduhan seniority dalam dalam pejabat dewan ini. Tak ada seniority. yang tu bukan tuduhan bukan Tak ada bukan awal Kalau nak dibandingkan dengan di tuduhan Bantan, di Bantan. Bantan. Okay. Teruskan yang berhormat Esko Belum tarik saya lagi Teruskan saya teruskan Saya setuju nah, dengan keputusan lah. speaker kelang Saya Kalau Betul saya ha. apa ni tak ada Kau masalah dengan kata kata-kata Esko tadi. Saya nak cerita jawab tentang Melayu. Ya tentang klip yang teruskan. Saya jawab ada ke tak ada? Ha. Ada ke saya ke tak ada? Speaker, speaker, yang tak perlu jawab. Ha Teruskan yang berhormat Esko. Tak jawab. speaker tak boleh. Kalau ah. ah, ada ke tak ada Jawab Tak hormat speaker tak, tak boleh Ingkar Arahan speaker kita bukan apa tuan-tuan dan puan-puan sekalian. Bila Eng Sri Lim betul-betul mengelak dari menjawab soalan itu, nampak macam beliau ini menyembunyikan sesuatu lah. Yang pertamanya sama ada titah itu wujud atau tidak. Ini memang satu persoalan besar lah. Sekiranya kalau titah ini tidak wujud, maka Eng Sri Lim ini telah mengada andangkan cerita dan boleh didakwa. Tetapi anda kata kalau titah itu benar wujud, kenapa tunggu sampai enam tahun? Selepas pemilik-pemilik tanah itu dah buat macam-macam, siap dah ada pemaju mereka sendiri untuk memajukan kawasan tersebut Tengok-tengok, pak selepas 6 tahun barulah titah itu dikeluarkan Jadi benda ini memang mengena pelik dan difahamkan para pemilik tanah berserta dengan pemaju Telah membuat laporan polis ke atas Eng Sui Lim ini, tuan-tuan dan perempuan sekalian Tetapi itulah, ini merupakan antara rentetan, the latest version betapa kerajaan Pakatan Harapan ini memang cukup suka menjual titah istana ataupun mungkin mengada-adakan titah istana itu untuk dijual. Sebab kalau kita perhatikan sepanjang perjalanan kerajaan perpaduan madani ini tuan-tuan dan puan-puan ada beberapa titah agung yang mereka tunggang dan juga ada juga titah sultan yang mereka pilih mana yang sesuai dengan mereka baru mereka cakap kalau tak sesuai maka mereka tak nak cakap di sini saya akan gariskan satu persatu untuk peringatan kita bersama. Yang pertama sudah tentulah titah yang paling famous sekitar tahun 2022 iaitu konon-kononnya agung pada ketika itu iaitu Sultan Abdullah telah menitahkan agar satu kerajaan perpaduan itu dibentuk. Dari satu segi, ya, yeah. agung memang ada bertitah agar satu kerajaan perpaduan itu dibentuk. Tetapi, titah itu bukan titah arahan. Titah itu bukan satu titah cadangan dari yang dutuh Agong untuk menyelesaikan kemelut ketiadaan parti yang ada majoriti pada ketika itu. Itu saja. Bukannya arahan. Muhyiddin, Hadi, okey. Korang semua kena gabung dengan UMNO, kena gabung dengan ANWAR. Kena bentuk satu kerajaan, ANWAR PM. Tak ada. Agong tak cakap macam tu pun pada ketika itu. Even pada ketika itu, semua surat rasmi yang keluar dari istana tak pernah menyebut langsung betapa As Sultan Abdullah itu telah menitahkan dibentuk kerajaan perpaduan. Tak ada. Yang ada cuma kenyataan betapa Agong telah menitahkan hantar SD pada sekian-sekian masa itu saja tak ada langsung titah perpaduan itu diumumkan ataupun diwartakan ke apa-apa ke tak ada. Tetapi geng-geng Pakatan Harapan pada ketika itu telah menunggang titah kerajaan perpaduan ini serta mengutuk-utuk Perikatan Nasional kerana-kerana konor yang mereka ini tidak mahu patuh kepada titah diraja. Kau tengoklah Perikatan Nasional di Kuasa mereka sanggup tak nak patuh kepada titah diraja. Macam tu lebih kurang tuan-tuan dan Sedangkan titah itu titah cadangan. Dan bila benda itu titah cadangan maka sesiapa pun boleh menolak dengan baik. Tak ada masalah. Cadangan je. Kan? Tetapi masa itu memang Pakatan Harapan Tunggang gila-gila tuan-tuan Daburkan titah tersebut Sampai kesudah mereka tunggang Sampai buat hashtag Kerajaan WDPA Tengah dunia Ya Allah Taufiq Karim Tetapi itulah Agung yang sama juga Yang telah bertitah Ketika pembukaan parlimen pada tahun 2020 Pada ketiga itu Betapa kerajaan media silah Kerajaan beta juga Yang itu mereka tak terima Siap hashtag not my PM Lagi pada ketiga itu kan Tetapi itulah Mereka ini memang tunggang titah agung at their own convenience lah. Benda yang menyenangkan mereka, mereka akan tunggang. Lagi satu benda yang sepatutnya, ah ini titah arahan. Ini titah arahan tetapi mereka tak nak laksanakan ataupun diamkan selama setahun lebih. Iaitulah titah addendum berkenaan dengan penahanan rumah untuk Najib Razak. Yang ini yang paling famous, yang ini yang paling mencengkam kerajaan sebenarnya. Selama setahun lebih. Mereka telah peram titah itu sampai bila ditanyakan parlimen pun Menteri Dalam Negeri kata apa? Oh ini cuma ada hearsay saja. Dan apabila benda itu dah dibuktikan titah itu memang wujud dan kemudian kerajaan telah mengantuikan diri sendiri. Kata oh memang benda itu ada tetapi diserahkan kepada pegawai negara dan sebagainya menunjukkan selama setahun titah itu wujud dengan pengetahuan mereka tetapi mereka telah sorokkan, mereka telah diamkan. Kenapa? Kerana mungkin mereka tidak mahu Najib Razak ini duduk dekat rumah, keluar dari penjara. Ah, ha, Itu kisah dia tuan-tuan dan ustaz. Macam-macam alasan mereka keluarkan untuk menafikan kewujudan titah itu. Tetapi akhirnya dengan surat dari Majlis Istana Pahang, benda itu disahkan memang wujud. Titah itu memang wujud soal dapat laksanakan atau tidak yang itu tak apa itu cerita Makawah tetapi at least titah itu memang wujud dan kerajaan telah kantoi menyembunyikan titah itu selama satu tahun lebih tuan-tuan dan puan-puan sekalian nampak tak dekat situ kalau titah kerajaan perpaduan yang memang tak wujud ataupun yang tidak direkodkan itu ataupun yang bukan titah arahan itu mereka tunggang semua maunya tetapi titah endendam yang memang merupakan arahan yang memang wujud titah itu mereka sembunyikan macam itu saja. Tetapi ada satu lagi hipokrasi mereka berkenaan dengan titah Sultan atau Agong ini, tuan-tuan dan wasdan. Iaitulah pada baru-baru ini je, di mana As-Sultan Abdullah telah bertitah. Ada dua kerangka utama titah bagi dia pada ketika itu. Yang pertamanya ialah untuk kita semua menjaga keharmonian antara kaum. Yang keduanya, As-Sultan Abdullah juga telah bertitah agar kita jangan berdiam diri bila agama Islam itu dihina dan setiap penghina Islam ini kena diambil tindakan yang bersesuaian dan berpatutan. Tetapi anak-anak papa, even termasuk pemimpin-pemimpin madani pun hanya tunggang pasal Agung kata kena jaga keharmonian antara kaum, kena toleransi dan sebagainya. Which is betul-betul. Tetapi mereka senyapkan berkenaan dengan titah agung yang ada satu, iaitulah untuk jangan berdiam diri sekiranya agama Islam itu dihina dan sebagainya. Mereka hanya cherry picking bahagian titah yang menyenangkan mereka, yang menyeronokkan mereka, tetapi buat pertangkan Islam, mereka diamkan. Sampailah para netizen nampak titah itu pada majlis yang sama, mereka sebarkan benda itu, tuan-tuan dan bosan. Jadi secara asasnya, kerajaan madani ini, konon jelah mereka ini menjulang titah diraja lah. Mereka ini konon setia pada pada ketuanku. Tetapi hakikatnya, mereka hanya cari pikir titah yang menyenangkan mereka saja. Mereka akan tunggang titah yang akan memberikan keuntungan pada mereka. Itu saja. Even macam kes Eng Swilim, masih lagi diragukan titah itu wujud atau tidak masalahnya. Belum cerita kenapa titah itu diperam Tetapi adakah titah itu wujud atau tidak Persoalan ini pun Eng Sui Lim tidak mampu untuk menjawabnya Elak gila-gila tuan-tuan dan sekedian. Dia kata, oh tak nak buang masa, tak nak buang masa Tetapi bila dia mengelak itu pun Dah buang masa gila-gila dah tuan-tuan dan sekalian Ini memang perangan kerajaan perpaduan badan ini. Mereka dah tahu mereka tersepit Tetapi mereka akan cuba cari jalan Untuk kecohkan keadaan Supaya akhirnya mereka tak payah jawab soalan masa habis macam itu saja tuan-tuan double stand. Jadi sekiranya kalau ada anak papa kata, oh kita ini menjulang jam tuan, tuan agung dan sebagainya, kahakkan saja muka mereka tuan-tuan sekalian kerana mereka inilah sekumpulan manusia yang paling hipokrit dalam sejarah. Konon-konon setia pada raja, konon-konon menjulang titah agung dan sebagainya tetapi mereka ini hanya julang titah yang kena dengan batang hidup mereka dengan selera mereka sahaja. Dan sekarang ini untuk kes Eng kita harapkan agar paduka Sultan Selangor dapat lihat perkara ini dan kemudian mencermaduli bertitah tentang perkara sebenarnya. Benar atau tidak banggiri telah bertitah sedemikian dan sekiranya kalau benar, then Enswilim boleh dikenakan tindakan kerana telah memeram titah itu selama 6 tahun, Tuan-Tuan dan Tetapi sekiranya kalau titah itu tidak wujud, tidak benar sama sekali, maka tindakan yang lebih keras boleh dikenakan ke atas Enswilim kerana telah menjual titah Sultan yang tidak wujud. Tetapi after all, anda kena ingat satu perkara sahaja. Kerajaan ini kerajaan mereka. Mereka boleh lakukan apa sahaja termasuklah untuk cherry picking titah tuanku yang kena sendiri mereka ke atau mengenai-gadakan titah yang tak ada ke apa-apa ke itu memang kepakaran mereka tuan-tuan dan sekalian. Jangan kata saya fitnah, benda ini semua ada perjalanan sejarahnya semua dilaporkan oleh media. Nak macam mana kan? Ha, inilah kerajaan sini Hamzah namanya. Kerajaan ni kerajaan kami Jadi ikut suka kami lah Paling kurang aku ada formula Ni kau ada menteri berlambat-lambat ni Satu formula pun tak ada Otak letak dekat mana Saya ulang Sampai Abang Jamil mampus